Assalamualaikum. Hari ini kita akan buat satu projek, iaitu adalah untuk buat macam mana kita nak buat iron on. Dari mula kita kena buat setting dia kita kena letakkan iron on kat sini. So lepas tu kita akan tekan butang ni dan dia akan start mulalah nak potong apa yang kita nak buat kat design space tu. Okey, selepas kita dah potong yang iron on vinyl ni, sebagai contoh, apa yang kita perlu adalah macam sekarang I nak buat canvas tote, easy press mat, dan saya akan pakai easy press mini. Okey, sekarang macam mana kita nak letakkan design dia pada canvas ni. Okey, saya dah preheatkan easy press saya. Sekarang dia warna dia hijau. Setting dia kita kena pergi ke cricut.com ni, dia ada dia punya heat guide. So macam mana, sekarang kita akan pergi ke, sebagai contoh saya pakai easy press mini. Lepas tu ini adalah everyday iron on yang saya pakai adalah everyday iron on lah, yang ini sekarang I pakai. Lepas tu yang base material tu adalah tote bag, atas canvas bag. Lepas tu ini parchment paper. So I kena gerakkan dia light pressure selama 15 saat. Okay. Selepas 15 saat, bermaksud dia hampir dah siap, kita akan alihkan yang easy press ni kepada dia punya holder kat sini. Okay. Kita offkan dia. Dan kita alihkan parchment paper, kita sentuh, dia masih panas. Itu dah beres. Okay, ini adalah cara-cara macam mana kita buat iron on.